Jalan. Jadi, Ding, kita pilih dulu dua lagu. Lagu Sene, Digi Demo. Sene, Digi Demo. Sebelum kita panggil Fendi kenali, insyaAllah dia nyanyi suara dulu. Boleh? Okey. Mana dia nyanyi sini? Depan, boleh? Agit depan. Sini. Baru nampak banner tu. Sene, Digi Demo. Kalau mana nak ambil gambar, nak ambil video, masuk dalam TikTok, jangan lupa tag Ding Manja. Tag Ding, boleh tag Abang Fendi, boleh tag. Boleh hashtag ni untuk program ini. Hari Bersama Pelanggan, CD, KA. Jadi boleh lagi. Boleh mesej, boleh WhatsApp ambil gambar kat orang kampung. Deh, boleh bakar-bakar. Mari kita support untuk Hari Bersama Pelanggan CD KA. Sene Digi Demo. Sene Digi Demo. Aku ning hok lama demo wak tak tahu. Seneti demo dengan kasih baru. Aku ning hok lama demo wak tak tahu. Seneti demo. Dia macam kereta lah. Ada kereta baru, dia tinggal lah lama ni. Tak bakal baru jadi begitulah. Kereta kau, kapo kau Masa baru-baru demo kata saya. Serupa kain baju muda demo buat. Sapanya hatimu buatku begini. Kalau dulu ku tahu aku tak awak abini. Sene Digi Demo dengan kasih baru. Aku ningok lama demo wak tak tahu. Jadi yang mana hak dengar suara ting ni? Kakak, Witi, boleh. Witi. Hak mana dengar suara ting tu? Nanti boleh paki-paki. Deh. Hari Bersama Pelanggan. Masa baru-baru demo kata saya. Serupa kain baju muda demo buat. Tepuk sikit. Ya, itu dia. Saya kata panah. Panah speka dia panggil. Selagu.